Yeah.
Small.
tutup kayu. Kamu boleh buat main ke ekskavator tu? Tak boleh sebab ekskavator ni dia tajam dia apa? Dia tajam. Kalau tajam, budak-budak tak boleh buat buat main. Bahaya. Takut nanti terpotong apa? Terpotong tangan, nanti berdarah. Nak ke? Tak nak. Kalau tak nak, jangan main ekskavator. Boleh? Boleh. Okey, sebab dia. Correct words.
macam ni. Mata cikgu nanti yang buat. Okey, buat sekarang. Bila pergi sebelah dia sini. Tengok sini. Tunjuk. Tunjuk. Siapa yang finger. Tunjuk. Tunjuk satu jari kat sini. Okey, go teacher. Am lengan. Am lengan. A. A. R. R. N. N. Am lengan. Am lengan. Which one? Am lengan. Yang ni ke? Yang ni ke? Ya. Ya. Okey, sekarang kita nak kawal dia ni. Bulat ni dengan bulat ni. Kita nak cantum. Letakkan pembaris awak tengah-tengah. Okey, bulat tu merah tu mesti kena satu. Okay, tengok cikgu Nadia, bariskan. Bulat ni pergi bulat atas. Okay, garis. Garis. Satu lagi. Okay, ikut teacher. Ikut teacher. Show me your finger, tunjuk satu jari dekat sini. Okay, ikut teacher. Ex-kapa. Ex-kapa. Lagi sekali. Okay, ada. Tengok sini ada, tunjuk. Bagus. Okay, tunjuk. Ex-kapa. Ex-kapa. A. A. Patik. Patik tunjuk kan ni. Patik tunjuk kat buku. Tunjuk kat buku. Pakai jari, jari, jari. Jari. Pensel letak. Pensel letak. Okay. Lagi sekali. Ex-kapa. Ex-kapa. A. A. X. X. E. E. X.